A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi. Bertemu lagi di kelas seni visual. Kali ini kita belajar satu lagi setting, satu lagi format dalam kertas tua STPM, yaitu yang pertama yang kita terus belajar dan selalu banyak buat latihan, yaitu berkaitan dengan setting, yaitu di atas meja kita disimpan 6 hingga 7 subjek dan kita lukis ya. Dan kali ini kita pergi ke format kedua dalam kertas tua, yaitu menghasilkan gubahan ya. Jadi yang latihan pertama pada pagi ini saya akan berikan satu latihan berkaitan dengan mengubah dari satu subjek kepada satu bentuk yang lain ya. Hari ini kita akan mengubah daripada limau kasturi, kita akan hasilkan satu maskot ya. Sebelum itu saya jelaskan dulu apakah maksud maskot ini ya. Oke. Ini soalan ya, ini soalan kita. Soalannya begini. Berdasarkan kepada subjek buah limau kasturi. Ya, limau kasturi ada orang panggil buah asam, ada buah panggil apa lagi? Buah limau kasturi nih, limau nipis lah, tapi beza ya. Limau kasturi yang ini, yang saya tunjukkan gambarnya nanti. Berdasarkan kepada subjek buah limau kasturi, hasilkan satu maskot untuk tujuan pemasaran dan jualan buah segar ya. Buat satu maskot untuk jualan ya, untuk pemasaran, marketing and selling buah-buahan segar limau kasturi dan produk-produk yang berasaskan buah limau kasturi, contohnya minuman, makanan ya, mungkin sabun, mungkin juga shampoo ya, ataupun hand sanitizer daripada limau kasturi ya. Maskot Anda hendaklah menarik dan ceria dan sesuai dengan aktiviti yang melibatkan kanak-kanak berusia 4 hingga 12 tahun. Makna kita kena buat satu maskot berdasarkan limau kasturi tadi itu. Kita buatkan satu maskot yang sesuai untuk kanak-kanak ya. Tujuannya memanglah untuk pemasaran dan jualan, tetapi pastikan maskot kamu tu tidak menakutkan lah ya. Pastikan kanak-kanak tengok tu dia seronok, dia mau bermain dengan maskot kamu tu. Jadi janganlah buat dia mengerikan, buat dia marah dan sebagainya kan. Buatkan yang kelihatan mukanya marah, biar dia senyum, gembira, ceria, dan sesuai dengan pelajar ataupun kanak-kanak yang berusia 4 hingga 12 tahun. Okey, ini limau kasturi. Limau kasturi ni ya, ini limau kasturi. Kamu boleh saja memilih buah yang penuh ataupun ya, belum beli buah yang penuh gini ya. Penuh ini berserta dengan daunnya sekali ya. Ataupun ambil yang terbelah pun boleh juga ya, yang terbelah tadi ni. Ini pun boleh juga yang terbelah ni. Allah Akbar. Ni yang terbelah ni. Ikutlah, ada daun ke ada buah, tapi dia memang melambangkan limau kasturi. Faham limau kasturi macam mana? Tidak pernah nampak. Kamu tu paling kuat makan benda ni. Kalau tidak asam tak asam makan dia tu. Okey, ini maskot. Maskot ialah sesuatu ikon ataupun satu ejen pemasaran ya, satu jenis pemasaran ya, satu jenis subjek yang biasa digunakan untuk pemasaran ya. Selalunya dalam sukan ada maskotnya ya, macam sekarang sukan Olimpik ada maskotnya ya. Banyak maskotnya yang melibatkan maskot yang satu atau dua saja, tetapi melibatkan berbagai aktiviti sukan, bola sepak, renang, badminton dan sebagainya ya. Jadi maskot ni beginilah
Dia mesti gembira, warnanya ceria, senyum, matanya bulat, ya. Sama yang ini, tengok, gembira seronok. Tengok yang ini sebelah kanan nih, sama juga, ya. Ini dipanggil maskot, ya. Jadi kita akan buat maskot berdasarkan atau bersumberkan buah limau kasturi itu sasuk. Okey, contoh maskot yang lain. Ni maskot sukan, Sukma, ya, Sukma. Ni, ya, kamu boleh saja buat kakinya, buat tangannya, matanya dan sebagainya. Pastikan senyum, ya, macam tadi itu, senyum seronok dia nampak. Jadi kita mulakan hari ini. Kembali kepada soalan, saya ulang balik soalan. Satu maskot saja, ya, satu saya maskot, limau kasturi, satu maskot, tujuan pemasaran dan jualan, menarik dan ceria sesuai dengan aktiviti yang melibatkan kanak-kanak berusia 4 hingga 12 tahun. Okey, ya, boleh faham, ya. Kita terus ke cara pembuatannya, proses pembuatannya. Saya akan tunjukkan caranya. Harap saya hari ini banyak idea. Harap ada idea untuk buat. Kamu juga, ya. Kamu kena buat selalu latihan. Okey, kita sambung, ya, ke melukis maskot itu. Ya, saya akan cuba melukis maskot menggunakan komputer, ya, menggunakan Photoshop dan pen digital ini, ya. Minta maaf kalau tak cantik, memang baru belajar. Okey, bila kita dapat soalan begini, ya, soalan rekaan ini, kebiasaannya soalan ini akan minta kita melukis perkembangan idea, ya. Perkembangan idea biasanya kalau dalam satu kertas, kalau dibagi dua kertas. Kertas pertama ialah melukis buah limau. Kertas pertama buah limau itu, ya, yang di atas, yang diberikan sepenuhnya, ya, buah limau sepenuhnya. Kemudian kertas yang kedua pula ialah perkembangan idea. Perkembangan idea kita sehinggalah kita dapat satu yang final, ya, satu maskot final. Ataupun dia boleh saja begini, ya. Yang pertama, kertas yang pertama kita bagi kepada 6, ya, bagi pada 6. Dan ini kertas kedua. Kertas yang pertama, ruangan yang pertama ini ialah buah limau penuh, ya, detail, ya, buah limau yang penuh, lukisan. Ini lukisan buah limau penuh. Dan di sini adalah lakaran kita, lakaran perkembangan idea. Ya, di sini. Dan kita akan lukis maskot sebanyak 5 maskot di sini. Ada 5 maskot kita akan lukis. Kita akan pilih satu yang terbaik. Katakanlah kita dapat melukis maskot yang ketiga ni paling cantik, kita rasa paling ngam lah, paling cantik lah, kan. Kita akan ambil maskot yang ketiga ini, kita bawa ke kertas lukisan yang kedua. Jadi kita bawa ke sini. Lukis maskot itu sepenuhnya bersama dengan keadaan yang sebenar. Katakan di sini jualan. Untuk jualan di sini kanak-kanak datang. Ini maskotnya. Maskot penuh, ya. Di sini. Itu soalan tu boleh jadi begini juga. Yang pertama tadi buah limau sepenuhnya. Kemudian yang kertas yang kedua itu ialah lakaran perkembangan idea kita. Ataupun dia boleh jadi begini juga, ya. Kertas pertama perkembangan idea, kertas kedua ialah maskot itu sepenuhnya. Kalau dulu, ya, dia pernah keluar sampai 3 keping kertas, ya. Dia akan bagi MPM akan bagi kita 3 keping kertas untuk soalan kubahan ini.
Soalan pertama, kertas pertama kita akan lukis limau. Yang kedua ini ialah perkembangan idea. Dan limau ataupun subjek lah yang dia minta lukis ya. Okey. Yang ketiga ini ialah final produk kita, final product ya. Katakan kita buat maskot. Dan kita buat final itu kita buat maskot penuh lah dengan keadaan yang sebenar. Pada keadaan sebenar, pada keadaan sebenar. Jadi ada 3 jenis ya, yang setakat ini ada 3 jenis bentuk soalan gubahan idea ini ya, gubahan pikiran ini ya. Tapi tak apalah, ini adalah bentuk soalan ya, bentuk soalan nanti dalam pembagian kertas. Jadi hari ini kita teruskan kepada melukis maskot. Sudah tahu maskot tadi kan? Sudah paham, sudah nampak contoh maskot. Mari kita cuba buat maskot ya. Cuba buat maskot. Yang pertama kita buat cadangan 1 ataupun langkah 1. Katakanlah kita mau buat maskot itu ini bagian kepala dia. Okey. Senyum matanya. Senyum ya. Pastikan jangan maskot itu menakutkan pula. Biarkan dia senyum. Biarkan dia senyum, besar senyuman dia. Ya, padam sikit, nanti lah. Okey, matanya senyum. Okey, boleh goyang, sedang senyum. Limau yang senyum. Okey, telinga dia. Kalau mau buat telinga, buat telinga lah. Okey, badannya. Okey, maskot yang pertama. Pastikan ciri-ciri limau tu ada ya, limau kasturi tu. Kalau mau buat daun dia ke apa ya. Pastikan ada ciri-ciri limau kasturi. Ya. Dan kalau mau warna pun boleh, tapi secara ringkas ya. So ini hanyalah lakaran ya. Dia bukan penuh. Ini just kita tandaskan warna apa yang kita mau nanti, supaya kita dapatkan idea final nanti kita tahu okey ini warna apa, ini warna apa. Ya. Bila lakaran tak payah warna penuh ya, just untuk menandakan warna saja. Okey. Bajunya gelap sekali. Pastikan dia seronok dipandang ya, untuk kanak-kanak ya, khusus untuk kanak-kanak.
Oke, jadi selesai. Jadi ini ialah maskot pertama kita. Kita tulis di bawah tuh langkah 1 ataupun cadangan maskot yang pertama. Nah, cadangan 1 ya. Buat gitu. Ya. Jadi itu yang pertama. Lepas itu kamu kena buat lagi beberapa sekurang-kurangnya biasanya dalam 4 atau 5 ya. Oke, kita pergi yang kedua. Yang kedua pula saya mencadang untuk buat balon yang besar. Warna hitam. Oke. Maksud kamu tuh tak semestinya lelaki ya, wanita pun boleh. Terpulanglah kepada cita rasa, bagaimana mau lelaki ke wanita ke, terpulang. Oke, katakan nama membuat wanita. Oke, maskot wanita. Ingat ya, maskot ini adalah satu kostum ya, yang pakaian ya, satu pakaian yang akan dipakai oleh seseorang di dalam ketika macam sukan ya, mereka berlari-lari di padang. Kalau macam kita punya dalam kes kita sekarang ni, dia akan mengadakan satu jualan ya, jualan atau pemasaran. Jadi kanak-kanak ni akan bermain dengan maskot ini ya. Dia akan bermain dengan maskot. Tangannya di sini, mungkin tangan mungkin orang di dalam tuh tangannya di sini. Oke. Oke. Hai. Oke, tak cantik lah. Boleh lah ya. Untuk menggambarkan. Oke, buatlah kaki ini. Kalau dia seorang wanita, buatkan dia ini. Skirt ya, pakai dia skirt. Kakinya. Sorry ya, tak cantik. Memang susah melukis kalau tidak biasa melukis di komputer. Ini menggunakan pen digital ni agak mengambil masalah untuk belajar. Saya sendiri pun belum pandai. Saya jarang belajar. Ambil masa untuk belajar benda ni. Siapa yang gunakan pensel warna boleh ya, mewarna dengan pensel warna. Tapi tandakan saja, jangan warna penuh ya, jangan habiskan masa di situ. Jangan ambil masa yang banyak untuk mewarna dan sebagainya ni. So ini ialah lakaran. Lakaran mestilah ringkas dan lebih kepada penyataan idea ya, penyataan idea itu. Lebih kepada penyataan idea. Bukan lukisan yang penuh. Kita hanya tangkap mengisi detail-detail yang mungkin boleh kita warnakan di sini tuh di
Oke, kita katakan ini cadangan-cadangan pewarnaan nanti bila kita buat detail nantinya kan yang final tuh. Kita katakan begitu saja. Oke. Ya, jeleknya. Bolehlah. Oke, ini yang kedua. Jadi kamu kena lukis terus di bawah ataupun di atasnya. Cadangan 2, ya. Di sini cadangan 2, ya. Kita pergi yang ketiga. Nanti kamu kena buat cepat ya, berpikir yang secara cepat untuk menghasilkan maskot ini ya. Sebab masa diperlukan dalam 3 jam. Kalau 3 kopi kertas, katakanlah kertas pertama tu 30 minit, yang kedua tu yang banyak, yang perlukan masa yang banyak ya. Markanya pun tinggi ya. Dan perkembangan idea ialah tempat kita mau score, kita mau dapat markah yang tinggi. Sebab di bahagian perkembangan idea inilah yang diberikan markah yang banyak. Ya, yang pertama mungkin biasanya dalam 20 atau 25. Yang kedua ni banyak ya, dalam 45 ke mungkin sampai ke 60 ya. Jadi bagikan masa sebaik-baiknya. Okey, saya teruskan, saya buat yang maskot yang seterusnya. Saya membuat satu superhero daripada sebiji limau. Okey, limau, senyum, mata, hidung. Okey, gatal sangat kau ni. Ini superhero limau. Kasturi. Soalan maskot ini tak silap saya keluar 3 tahun lepas, 3 tahun atau 2 tahun lepas keluar soalan ini ya. Dan tidak mustahil untuk keluar ya, dalam masa terdekat lagi ya. Superhero. Ini cadangan 3. Okey, tak cadangan sangat sebab dalam keadaan laju sebab saya tidak mau video ini sangat panjang supaya menjibatkan data pelajar-pelajar lah untuk melihat. Yang penting kamu dapat idea asasnya ya. Idea asas penghasilan kita tahu. Menulis di kertas lebih mudah lah, lebih senang. Tak tahulah kalau sudah beberapa lama sudah semakin mahir menggunakan pensel ini. Pen ya, ini pen dia. Ini dia punya papan dia ya, papan untuk melukis. Jadi sedikit susah lah sebab tangan saya akan ada di bawah di meja dan mata saya menghadap ke skrin. Itulah kejadiannya. Tak apa, tapi lama-lama saya akan mahir juga bila saya selalu buat latihan. Selalu buat latihan, insyaAllah. Okey tu.
Oke, warnakan secara ringkas untuk menandakan ini warna apa. Tak perlu sepenuhnya ya. Kemaskan bagi kepala jadi tak cantik. Pastikan masih ada ciri-ciri limau kasturi itu. Pastikan kanak-kanak suka tengok dan datang pada dia nanti. Kalau dia kanak-kanak tengok dia menakutkan, kau katakan kamu buat begini, ada taring ni, matilah. Tak boleh ya. Pastikan dia senyum, gembira ya. Kanak-kanak seronok tengok dia. Okey, cadangan 3 selesai. Beberapa minit. Okey, seterusnya kita ke cadangan 4 boleh. Terus kita buat kita pergi cadangan 4 pula, kita buat sesuatu yang lain lagi. Buat limau. Limau yang terbelah. Okey, kasturinya. Okey, tangannya taruh di sini, tangannya. Okey, di sini saya mau buat ada daun di lengan dia tu, di bahu dia ada daun. Sebab lukisan ini selalu perlukan kita punya latihan yang banyak ya. Perlukan latihan banyak dan selalu melihat maskot. Jadi kalau kita tidak biasa buat, nah di situlah bila soal masa STPM nanti kita tak pernah buat latihan tentang maskot, nah di situlah dia nanti kesusahan kepada kita nanti. Jadi jangan malas buat latihan, sebab kita berada di rumah dan cabarannya tetap sama. STPM tetap akan ada. Masalahnya kita belajar di rumah, dan kalau kamu makin malas tidak buat latihan, yang rugi kamu juga nanti. Tak pandai buat, bila dah keluar soalan nanti, Allah Akbar, macam mana membuat maskot ni? Apakah maskot ni? Tak tahu apa maskot ya, tak tahu apa maskot. Masalah kepada kamu, walhal sudah diajar di dalam kelas online. Jadi ambil peluang ini untuk belajar sebanyak-banyaknya ya. Bukan saja dalam subjek seni visual ya, subjek lain pun sama. Usahakanlah untuk belajar sendiri, untuk membuat persiapan sendiri. Sebab yang untungnya kamu juga kalau kamu dapat buat dengan baik nanti ya. Usahalah.
cantik tak cantik itu perkara kedua. Yang penting dia punya idea dia. Yang penting idea. Kalau tak cantik tak payah. Dia risau sangat. Ya. Buat kesalahan ke dalam latihan, nanti masa final nanti tiba-tiba keluar pula soalan yang sama masa STPM, kamu yang untung. Yang tak buat latihan, tidak tahu apa itu maskot. Nah, disitulah berjumpa dia dengan kesusahannya yang dia cipta sendiri. Jadi ambil masa yang ada ini, kita PDPR di rumah dengan sebaik-baiknya. Saya sendiri pun susah mengajar ya, sangat susah hati karena tidak dapat. Ini bukan kebiasaan kita mengajar ya. Saya sudah mengajar lebih 16 tahun dan seni visual, dan inilah yang tahun-tahun yang terakhir ini, 2 tahun yang terakhir ini kita PDPR ya, memang susah. Lainnya kalau kita sudah memang biasa sudah mengajar secara online ya, mungkin senang ya. Senang bagaimana menguasai kemahiran mengajar, melihat perkembangan pelajar ketika mereka dapat ikut perkembangan kerja. Tetapi kebiasaannya lah bagi kami ya, bagi kami guru-guru, untuk melihat kami boleh mengajar dengan baik atau berkesan ialah daripada dapatan hasil kerja pelajar itu. Kalau kami tidak buat latihan, tidak hantar kepada guru, kami tidak tahu pelajar ni faham ke tidak faham ya, adakah dia dapat atau tidak ya. Kalau tidak dapat bagaimana ya, kalau dia lukis tak cantik ataupun dia buat esei tak cantik, tak bagus, kami akan cari jalan untuk memperbaiki pengajaran. Kami akan cuba pendekatan yang lain ya. Kalau dia bagus, yang lain tak bagus, kita tengok kenapa ini tak bagus, ini bagus ya. Tetapi kalau kamu tidak buat latihan, langsung tidak buat latihan, berminggu-minggu, berbulan-bulan, berhari-hari, kami tidak tahu kamu paham tak paham ya. Kalau tidak paham macam mana? Kamu masih dapat belajar ke tidak, ataupun sudah hanyut, betul-betul hanyut di dunia masing-masing, main game lah, sibuk di rumah lah. Sibuk di rumah tidak tentu pasal, layan Olimpik saja tidak dapat buat ya. Tidak dapat kerja kamu, jadi buatlah latihan dan hantar supaya kami tahu kamu di mana sekarang. Okey? Sangat itu saja pada hari ini. Kita sudah buat beberapa cadangan maskot, ada 4, saya ingat saya tadi ada 4 cadangan maskot. Lepas dapat 4 katakan kamu buat 5. Daripada 5 tu pilih satu yang terbaik. Okey, pilih satu yang terbaik. Dan kalau seorang itu menghendaki melukis semula, kena lukis sepenuhnya di satu kertas. Di kertas yang kedua tu, katakan yang inilah. Lukis sebaik-baiknya, secantik-cantiknya di sini dengan warna yang penuh. Warna yang penuh dengan cantik-cantik lah lukisnya, warnanya tuh di kertas yang kedua ya. Jadi saya harapkan pelajar-pelajar yang mengikuti kelas ini mendapat A dalam SEM 2 nanti ya. Okey, berjumpa lagi pada latihan akan datang. InsyaAllah kita akan lihat dari aspek penghasilan mungkin logo, mungkin rekan pakaian, ataupun rekan cover majalah dan buku atau sebagainya ya. InsyaAllah mungkin selepas ini ialah logo ya. Saya sudah mengajar sedikit tentang logo dan kita akan buat cara menghasilkan logo. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam satu Malaysia. Jumpa lagi.